بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هاديا له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزهرنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال شقيقنا سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرة، كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال شقيقنا سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه: من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني فقد كان معي في الجنة، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Yang berusaha tuan berusi surau nombor surau saya tak ingat. Surau apa? Darul Amaniah. Darul Amaniah. Kampung Bulu Besar. Bulu. Bulu. Bupin. Perak. Kak Rashidah yang menjemput saya dari PDRM IPT Perak. Tuan-tuan adil jemaah muslimin dan muslimat sekalian rahimahumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa khabar? Pertama-tama, marilah dalam kesempatan yang ini kita sama-sama memanjatkan tinggi pujian dan syukur kita kepada Allah SWT pada hari ini 24 Rabiul Awal 1440 Hijriah, bersamaan 2 Disember 2014 di sini, berkumpul di Surau Darul Amaniah ini. Kita sama-sama berada dalam satu majlis ilmu yang merupakan satu taman dari taman dan syukur Allah SWT. Dan ya, kita mengadakan majlis sambutan khas, majlis khas sambutan Maulid Rasulullah SAW. Dan alhamdulillah saya praktikan pada pagi ini, tuan-tuan dan puan-puan, begitu ceria sekali. Ya, mula-mula saya fikir nak pakai jubah saja. Lepas tu saya fikir-fikir balik, nanti yang menyambut pakai baju Melayu bersamping bersumpuk. Jadi saya pun ambil keputusan, saya pun tukarlah. Pagi tadi di Bido boleh subuh di sana, hanya saya pun tukar sepasang macam ni lah, baju merah. Jadi tuan-tuan perempuan janganlah fikir apa-apa bila saya pakai baju merah. Dan kerana apa? Kerana
memang kebetulan tahun lepas inilah, tahun 2018 inilah dan dua hari raya kami sekeluarga. Tema dia warna merah. Ya. Jadi tak kisahlah baju apa pun, colornya pun, asalkan kita ya meraihkan hari kelahiran yang besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sambutan yang terbaik yang mampu kita adilkan dan kita anjurkan. Ya, kerana apa? Kerana Nabi SAW bersabda di dalam sebuah hadis Nabi yang dibaca pada awal tadi, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman seseorang kamu, hatta akuna ahabba ilaihi, sehinggalah aku ini dicintainya, dikasihinya, disayanginya, ya, lebih daripada walidi, daripada kedua ibu bapanya, wa waladihi, dan anak-anaknya, wan nasi ajma'in, dan seluruh manusia yang ada. Jadi kecintaan kita, kasih sayang kita yang teratas, ya, orang yang paling tinggi Allah Taala lah. Di kalangan manusia, insan yang paling kita cintai, yang paling kita kasih, yang paling kita sayangi, seharusnya, sepatutnya, sewajarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa barakah wasallam. Sebab itulah majlis kita, kita mulakan dengan bacaan rawi berzanji dan selawat marhaban. Dalam surah marhaban tu kita lah selawat banyak kat uwe. Kalau kira kan Nabi SAW kata apa, siapa yang selawat atas aku, satu selawat Allah akan bagi dia 10 pahala. Berapa tadi agak-agak? Kalau ada yang bawa ke kereta, boleh kira mungkin beratus, mungkin beribu pahala dapat pada hari ini. Kerana kita berselawat saja kepada Nabi SAW. Kan? Ha. Sallallahu ala Muhammad 10. Sallallahu alaihi wasallam 20. Sallallahu ala Muhammad 10. 30. Sallallahu alaihi wasallam 40. Jadi satu orang tadi 40 orang kan? Kira lah kalau 10 orang tadi mungkin sebab itu. Tak. Oh, yang dalam puji-pujian tadi ada pula bentuk selawat. Wa salatullahi ala Ahmad. Dah selawat dah. Mungkin itu macam dekat perlu kayu. Mungkin boleh capai ribu ke. Haa, tu lah. Kan? Jadi banyak kita berselawat pada Nabi SAW. Itulah tanda-tanda kita nak zahirkan rasa kasih sayang kita kepada guru besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Dan kita baca rawi berzanji. Dalam rawi yang dibaca tadi tuan-tuan, kita menceritakan bagaimanakah keadaan-keadaan, bagaimanakah senarionya ketika hampir waktu kelahiran. Ya, junjungan besar Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kalau kita baca sirah, kalau nak cerita sirah Nabi SAW hari ini, tak cukup waktu, tak cukup masa dekat ni. Kan, masa yang kedua ke kita ni pun lebih kurang dalam, kalau tengok jam ni dah seboleh 50 lah. Luruh 1.7 minit, agak kan 12.50, berhenti lah Pak Adeo ni. Ha, saya tadi pun bawa kereta pun perlahan, dia tengok kereta pergi. Ya, dari belakang, dari belakang semua lagu, mendengu poyeh. Mencicit poyeh. Laju mendengu poyeh. Saya pun bawa nak potong ke tidak pun potong-potong lah bawa. Itu yang ambil sikit sampai itu. Jadi lebih-lebih yang dulu saya minta maaf lah pada tuan-tuan perempuan kerana agak sedikit terlambat. Memang kita macam 11. Kita ni hanya mampu merancang je, kata dalam lagu tu. Kita mampu merancang, hanya Tuhan menentukan, tak perlu dikisahkan. Jadi tuan-tuan, kita dah rancang, kita cubalah. Kalau kita nak cerita tentang keseluruhan kehidupan Nabi SAW, mungkin tidak memadai dalam tempoh yang ada. Jadi kita cubalah melihat sedikit, sebut sedikit apa yang ada di dalam kehidupan Nabi SAW. Bayangkan Nabi SAW ni daripada awalnya. Kalau orang kata, ya, kalau ada orang kata kepada kita Nabi SAW ni orang biasa. Ya, Nabi orang Nabi tu biasa macam kita. Ya. Mak ayah pun macam kita. Mak ayah itu kafir. Mak ayah itu tak beragama Islam. Mak ayah itu kata ada orang ngobar kata mak ayah itu musuh neraka. Itu tanggapan yang tidak tepat tuan-tuan. Kerana apa? Kerana keturunan Nabi SAW